tontonan Anda. Kuala Lumpur, ibu kota negara kita Malaysia. Sebuah bandaraya yang serba lengkap, besar, sibuk, cantik dan menarik. Penghuninya berbilang bangsa, agama dan adat resam hidup dalam suasana aman damai. Pelbagai aktiviti yang terdapat di kota ini merupakan di antara punca semangat persaudaraan ini dipupuk. Dan baru-baru ini telah berlangsung satu lagi aktiviti besar di kota raya ini, mencabar dan mendebarkan Petronas Rally of Malaysia pusingan pertama. So this event is a special occasion for us, Petronas. As Mr. Lee has announced now, that Petronas will be sponsoring the 1992 Malaysian Rally Championship. Ladies and gentlemen, motor rallies have become high-profile leisure activities and popular spectator sports. They are frequently portrayed over the mass media as highly colourful and exciting events. The standard of rally events in Malaysia, due to the concerted efforts of MMSC, has reached international levels in terms of organizing and promotion. The intensity with which the competitions take place is, to say the least, riveting. Petronas is proud to be involved with activities of such a high caliber. I believe that with the combined efforts of Petronas and MMSC, this exciting motorsports is heading for bigger and better things. To MMSC, I wish to say thank you for giving us the opportunity to participate in this year's event. To the press, I would like to take this opportunity to thank you for the coverage you have given us in our involvement in motorsports, and we'll be looking forward to your continued support in making Petronas and the Malaysian Rally Championship successful event this year. Usaha Petronas dan MMSC harus mendapat pujian kerana ingin terus menghidupkan sukan rally di negara ini. Begitu juga pihak-pihak yang lain, terutama peserta-peserta dan penaja mereka. Basically, we are looking into a new concept of promoting the car. Of course, Petronas is their objective in this one model rally. But to us, we are very clear, we want to promote fraternity concept among the Proton Saga owners. And also, we would like to bring new blood in rally. We don't want to see new faces. We don't want to see old faces. We want to see new faces. Okay? So the only way to do it is to have this program where new faces can come into the rally scene. Lumba Rally Moto merupakan suatu acara menguji kelajuan. Dalam Lumba Rally, kereta-kereta yang bertanding dikendaki bergerak sepantas-pantas yang boleh dengan menempuh laluan-laluan tertentu yang disebut peringkat khas ataupun SS. Pasukan Lumba Rally mengandungi seorang pemandu, jurumudi dan para pekerja servis. Dan seperti biasa sebelum bermulanya satu-satu perlumbaan itu, scrutineering ataupun peperiksaan ke atas kereta-kereta diadakan. Pemilihan semua pasukan mengikut susunan ditentukan berdasar kepada prestasi masa lalu dan juga jenis kereta yang dipandu.
Plat nombor 1 sentiasa menjadi rebutan kerana ini bermakna para pekerja servisan kereta merupakan gandingan yang terunggul. Ini juga menentukan pergerakan yang bebas daripada habuk dan debu kerana anggota-anggota pasukan berpeluang berlepas terlebih dahulu. Jadi apakah semua kereta yang telah diperiksa tadi itu mengikuti segala peraturan yang telah ditetapkan? Yang telah sudah yang kita buat tu memang mengikuti arahan-arahan dan standard yang dibenarkan mengikut undang-undang jalan raya dan juga arahan untuk rally. Tapi ada terdapat sampai sekarang ada terdapat 1-2 kenderaan tu yang belum boleh dikatakan tidak memuaskan dari segi pemasangan, dari segi ciri-ciri keselamatan dan apa, ada sedikit apa, tidak mengikut undang-undang kesihatan jalan raya seperti number plate tak mengikut ukuran pun tidak mengikut tempat yang betul. Jadi ada tak peraturan-peraturan baru yang ditekankan dalam rally kali ini ya, dibandingkan dengan rally yang sudah-sudah? Ya, memang terdapat dari segi ciri keselamatan kita tekankan dari segi keselamatan disebabkan kita tidak mahu melihat para peserta kita terlibat dalam kemalangan disebabkan kecuaian pemasangan kenderaan macam tu lah. Oleh itu, bertempat di Pasar Budaya pada tanggal 29 Februari yang lalu, sebanyak 25 buah kereta telah berkumpul untuk memulakan perlumbaan Rally Petronas 92 pusingan pertama. Perlumbaan pasti menjadi saingan muka-muka lama dan ditambah dengan kemasukan semula pasukan Toyota yang diketuai oleh YS Khong dan William May. YS Khong memandu kereta Toyota Celica GT4, iaitu kenderaan yang sama digunakan oleh juara rally dunia 1990, Carlos Sainz. Sementara William May yang berpasangan dengan Bernard Chin memandu model terbaru Celica GT4. Bagaimanapun, kali ini kita tidak dapat menyaksikan antara pasangan veteran Henry Yap dan Ron Teo yang terpaksa menarik diri di saat-saat terakhir kerana mengalami kerosakan kereta semasa hari pemeriksaan. Pengerusi Petronas, Tan Sri Basir Ismail, telah diberi penghormatan melepaskan pelumba-pelumba. Yang terpaksa diharungi oleh peserta-peserta di peringkat pertama ialah di sebuah kawasan lapang, iaitu kawasan perumahan yang baru. Letar sejauh 1.12 km ini agak mencabar keupayaan masing-masing kerana ianya becak akibat hujan lebat yang turun sebelum perlumbaan dimulakan. Kelancaran sesebuah kereta di atas permukaan ini bergantung kepada kecekapan pemandu dan juga penggunaan tayar yang sesuai. Kebiasaannya, kereta-kereta pertama mempunyai kelebihan kerana permukaan litar tidak begitu teruk.
Pilihan utama perlumbaan, Ross Dunkerton dan jurumudinya Fred Cosentas menggunakan kereta berkuasa besar jenis Mitsubishi VR4. Mereka mencatatkan masa terpantas 1 minit 27 saat walaupun di awal-awal perlumbaan mereka agak terkeliru dengan keadaan litar. Masa yang mereka catatkan ini hanya satu saat saja mengatasi pencabar terdekat Greg Carr dan Alan O yang menggunakan kereta Proton Saga pacuan 4 roda nombor 2. Kedua pemandu berpengalaman dari Australia ini mencatat kelajuan purata 45 km sejam. Inilah kereta model terbaru Toyota Celica GT4 yang dipandu oleh William May dan juga Bernard Chin, pilihan ketiga di perlumbaan kali ini. Menghadapi masalah kerana masih lagi baru untuk mengendalikan kereta berkuasa besar ini. Di SS yang pertama, William May dan juga Bernard Chin mencatat 1 minit 41 saat, iaitu masa ketujuh terpantas. William May mencatat kelajuan pada purata 40 km sejam. Dan ini pula adalah merupakan pemandu yang tidak asing lagi dalam pertandingan rally di negara, iaitu T. Endo. Pemandu dari Jepun yang berpasangan dengan Susu Wang memandu kereta Mitsubishi Galant VR4 mewakili pasukan Shell Marlboro. Di SS yang pertama ini, Endo juga menghadapi masalah apabila hanya menduduki tempat ketujuh terpantas, juga mencatatkan kelajuan pada purata 40 km sejam dan juga mencatat masa 1 minit 41 saat. March 5 Mitsubishi VR4 yang dipandu oleh satu lagi pasangan dari Australia, Tony Challis dan juga Steve Vanderbilt, mencatat masa keenam terpantas, iaitu 1 minit 40 saat pada kelajuan purata 40.32 km sejam. Dan ini adalah merupakan muka baru dalam pertandingan rally negara. Mereka ialah pasangan Ron Kremen dan juga Ray Temple yang juga memandu kereta Mitsubishi Galant VR4, gagal untuk mencatatkan masa terbaik. Ternyata mempunyai masalah yang besar untuk menghadapi sirkuit ini. Ini
ialah kereta yang juga dipandu oleh bekas juara rally dunia 1990, iaitu Carlos Sainz, kereta Toyota Celica GT4 yang dipandu oleh YS Khong dan juga jurumudinya Francis Lee. Apa yang lebih memerajatkan di SS yang pertama lagi ialah mengenai kehebatan dua pelumba bukan pilihan, Eric Koh dan Kan Chi Hong. Eric Koh berkongsi di tempat keempat bersama-sama jaguh rally kebangsaan YS Khong, sementara Kan Chi Hong yang lebih popular di atas sudita perlumbaan untuk kereta-kereta Super Saloon mencatat masa ketiga terpantas, iaitu 1 minit 34 saat. Untuk perlumbaan kali ini, Kan Chi Hong yang berpasangan dengan Mike Pua mengambil bahagian dalam pertandingan Piala Proton. Bagi YS Khong dan William May yang mengalirkan dua kereta model terbaru, nyata masih banyak yang perlu dipelajari tentang kupayan kereta mereka, kerana dari apa yang dilihat sebentar tadi, mereka menghadapi kesulitan. Dan di SS yang pertama ini, kesemua 25 peserta berjaya melepasi halangan berlumba di atas trek yang becak dan berlumpur. Greg Carr memberikan cabaran yang sungguh hebat kepada juara rally Malaysia tiga kali, Ross Dunkerton, apabila mencatat masa terpantas di SS2 iaitu di Estate Almina sejauh 5.22 km. Catatannya ialah 4 minit 20 saat, iaitu 1 saat saja mengatasi Ross Dunkerton. Peningkatan juga ditunjukkan oleh T. Endo dan Tolly Challis. Kedua-duanya memandu kereta yang sama, Mitsubishi VR4. Untuk makluman saudara, kelajuan purata yang dibuat oleh Greg Carr dan Ross Dunkerton ialah 70 km sejam. Sementara itu pula, pencapaian YS Khong dan Kan Chi Hong pula merosot. Bagi Tony Charles pula, kedudukannya tidak begitu selesa kerana menduduki tangga ke-19 secara keseluruhan. Lebih malang lagi, beliau dikenakan penalti 2 minit kerana tiba lebih awal dari yang ditetapkan. Begitu juga dengan pasangan Rizal Yahya dan Syamsuddin Osman yang dikenakan masa penalti 7 minit kerana tiba lebih awal. Caledonian, iaitu SS yang ketiga, kembali memihak kepada Ross Dunkerton walaupun mencatat masa yang sama pantas dengan Greg Carr, iaitu 3 minit 40 saat pada kelajuan purata 73 km sejam. The Endo, satu-satunya pelumba Jepun yang telah biasa berlumba di negara ini, menduduki tempat ketiga terpantas, sementara Eric Koh dan YS Khong mencatat masa yang sama 3 minit 55 saat. Dan ini pula adalah perlumbaan di SS yang keempat. Kesungguhan setiap pemandu terbukti dengan ketabahan dan keberanian mereka meredah peringkat terpanjang di Estate Coalfields dan Tuan Mee sejauh 28.14 km ini.
Russell Palmer dan Ron Pickering, pasangan dari Australia dan Malaysia, menjadi mangsa pertama di peringkat terpanjang ini. Mereka gagal meneruskan perlumbaan selepas kereta Suzuki Swift mengalami kerosakan. Sementara itu, pilihan utama Ross Dunkerton dan Fred Gossentas terus meninggalkan pencabar-pencabarnya. Greg Carr menghadapi masalah overheating. Ini menyebabkan beliau agak jauh ditinggalkan di SS keempat. Greg mencatat masa ketujuh terpantas, iaitu 3 minit di belakang Ross Dunkerton. Tiga pemandu lain dalam pasukan Shell Marlboro Mitsubishi VR4, Eric Koh, T. Endo dan Ron Kremen terus memperbaiki kedudukan masing-masing. Sedikit kesilapan dari pembacaan tulip menyebabkan YS Khong terbabas ke selekor lain. Dan di SS yang keempat ini, YS Khong mencatat 27 minit 12 saat, iaitu 4 minit di belakang pendahulu perlumbaan. Perlumbaan rally turut mempamerkan mekanik setiap pasukan. Beginilah suasana di sesebuah kawasan lapang di luar SS5 sebelum mereka meneruskan perlumbaan di Estate Bukit Darah Subang. Greg Carr yang menggunakan kereta Proton pacuan 4 roda berkuasa turbo mengharapkan bantuan para mekaniknya untuk memperbaiki masalah overheating. Agak sulit bagi Greg Carr untuk mengejar Ross Dunkerton kerana setakat ini menduduki tempat keempat, iaitu di belakang Eric Koh dan juga T. Endo. Yeah, we'll check it. I want some 100 on the grill. Ron Kremen dan juga Ray Temple mengambil peluang untuk memperbaiki keretanya. Setakat ini, kedua-dua peserta dari Australia ini menduduki tempat kelima keseluruhan, iaitu 4 minit di belakang Ross Dunkerton dan juga Fred Gossentas. Satu lagi kereta pasukan Rally Perth ialah Karamjit Singh dan juga Zubir Ismail menduduki tangga ketujuh keseluruhan. Hanya mengalami kerosakan kecil tetapi masih gagal mengejar pemandu-pemandu yang lain. Malang bagi T. Endo dan juga Susu Y mengalami kemalangan kecil di SS yang kelima. Tetapi ini tidak menjejaskan kedudukan T. Endo dan juga Susu Y. Greg Carr boleh menarik nafas lega kerana mekaniknya dapat memperbaiki masalah overheating. Greg mencatat masa kedua terpantas di SS kelima tetapi masih ketinggalan 3 minit di belakang. Selepas SS kelima, YS Khong pula jatuh ke tangga ke-8 secara keseluruhan. Ini sama sekali menyulitkan perjalanan beliau seterusnya. Masih dengan 24 buah kereta yang meneruskan cabaran memasuki SS ke-6.
Greg Carr membaiki kedudukan dengan masa terpantas dan terus meletakkannya di tangga ketiga. Ini memberikan tekanan kepada Ross Dunkerton dan juga Eric Cole. Di SS ketujuh, Karamjit dikenakan masa penalti 2 minit kerana terlewat dan kedudukan tiga tempat pertama masih belum berubah. SS ke-8 pula, Tony Challis meninggalkan gelanggang kerana kereta mengalami kerosakan yang teruk. Dan sekali lagi, Greg Carr mencatat masa terpantas tetapi mengakhiri peringkat pertama ini 5 minit di belakang Ross Dunkerton dan 22 saat di belakang Eric Cole. Perlumbaan peringkat pertama berakhir di stesen Petronas Taman Tun Dato' Ismail. Berakhirnya 8 SS tinggal 23 buah kereta. Greg Carr juga telah berjaya melepasi 8 peringkat yang pertama dengan menduduki tempat ketiga secara keseluruhan. Walaupun di SS yang ke-8, beliau telah berjaya mencatatkan masa terpantas. Endo yang menduduki tempat keempat secara keseluruhan di SS yang ke-8 sebentar tadi telah menduduki tempat yang ketiga dengan kelajuan 3 minit 8 saat. Dan kita bersama dengan Ross Dunkerton yang ingin memperkatakan tentang pencapaiannya selepas 8 peringkat yang pertama dengan menduduki tempat yang pertama sekarang ini. Well, it hasn't rained as much as we thought it would, so we're a little bit happier. Although some of the stages have been quite tricky because the rain gets the corners very, very slippery. So there's been a couple of occasions where we've had a couple of moments, but apart from that, it's all right. Yes, in actual fact, the stages that we've done tonight, they are a lot of them, or nearly all of them, are new. With some little bits and pieces that we have done before, so it for all the crews it was quite tricky to go over a piece of road that we didn't really know. We knew some of the crests, but no, I think there's probably a few guys still out there still learning how to go around them. I can assure you of that. Sementara itu pula, pencapaian peserta muda Eric Cole dan Ko Wai Kiat adiknya turut memeranjatkan. Oh, the car was great. You know, it's the fastest car I've ever driven, and I'm still trying to get used to it. So fast, I'm trying to catch up with it. Well, from what we understand, that you are one of the fastest around up till now. And what do you face any problems in the SS so far? No, and I'm keeping my fingers crossed that everything goes on well tomorrow. SS Coalfield Tuan Mi, kita terlanggar pokok kelapa sawit kerana nak ambil corner ke kiri dia dah licin masa nak ambil turn tu. Jadi cermin sebelah lampu sebelah kanan kita dah pecah. Bagaimana keadaan kereta setakat ini dan bagaimana pula untuk menghadapi hari esok? Ada saya rasa 8 lagi stesen. Ya. Sebenarnya 6 lagi. 6 lagi. Alhamdulillah kereta baik, cumanya lampu sebelah kanan yang pecah. Rasanya tak ada apa masalah lah, boleh sebab turunkan besok siang. Sebab besok siang kan, jadi spotlight pun nak tanggal, semua nak tanggal, ringan sikit kereta. Dan inilah kedudukan selepas 8 peringkat istimewa. Memang sukar untuk mengejar Ross Dunkerton, tapi persaingan merebut tempat kedua terbuka luas di antara Greg Carr, Eric Cole, Tiendo dan mungkin juga Ron Creeman dan juga Roy Temple. YSCOM menduduki tempat yang ke-6 diikuti oleh William May, Jaffa Osman, Kan Chi Hong dan juga Ann Kitchin.
Jam 7 pagi, 1 haruan Mac. Selepas berehat kira-kira 8 jam, pelumba-pelumba ini berkumpul semula untuk meneruskan perlumbaan. Secara tidak langsung, kejuaraan pusingan pertama ini sudah berada dalam genggaman Ross Dunkerton dan Firth Gosentas. Hanya sesuatu keajaiban saja akan menepikan Ross dari tangga teratas. We've got one problem with the engine, which it's causing us a bit of a drama. It's pumping all its water out, so we, you know, especially the longer stages, we've had to go quite slowly. The shorter stage is not so bad, but the temperature's climbing steadily, and eventually it gets up to a point where you've just got to back off. And we've just got our fingers crossed that you know, we're not going to do any damage to the engine. Well, we're starting today in third place, and we're hoping, if the car holds together, that we could pick up the second place. It's obviously, there's no chance we can get first place unless Ross has a problem. If we end up second, I think that's about as good as we can go. But that's a long way off. The day's hot and our car's running very hot. And if it makes it, well, who knows? Greg Carr pasti tidak mahu ditewaskan oleh pelumba muda Eric Cole. Keazaman ini jelas ditunjukkan apabila berjaya melompat ke tangga kedua selepas mencatat masa terpantas di SS9, iaitu di Estate Surgery sejauh 12.64 km. Pada kelajuan 80 km sejam, Greg mencatat 10 minit 41 saat, sementara Dunkerton pula 10 minit 53 saat. Ketika ini masih lagi dengan 24 buah kereta. Dan sudah tentulah perlumbaan di sebelah pagi akan digunakan sebaik-baiknya oleh semua pelumba untuk memperbaiki masa mereka. Lebih-lebih lagi, laluan ini adalah laluan yang biasa bagi mereka. Untuk pertandingan Piala Proton, sudah hampir pasti menjadi milik Kan Chi Hong dan Mike Pua kerana sebelum perlumbaan berehat, mereka telah jauh meninggalkan 4 peserta lain. Karamjit Singh dan juga Zubir Ismail pada ketika ini menduduki tempat ke-15 secara keseluruhan. Satu kedudukan yang agak sukar bagi mereka. Permukaan jalan di estate-estate ini masih lagi berbecak dan lembap, namun ini tidak mencacatkan perlumbaan. Ross Dunkerton sudah merasa tekanan yang datangnya dari rakan senegara dan musuh tradisinya, Greg Carr. Di SS ke-10, di Estate Perang Besar, Greg Carr mencatat masa terpantas 7 minit 30 saat pada kelajuan 69 km sejam. Ross Dunkerton 4 saat di belakang, tapi masih mendalui secara keseluruhan dengan kelebihan 4 minit 20 saat. Dan Greg Carr di sini sudah pun berjaya mengatasi Eric Cole yang semakin banyak melakukan kesilapan. YS Khong juga sedang berusaha untuk memperbaiki kedudukan. Bekas juara rally kebangsaan ini menduduki tempat ke-6, ketinggalan 5 minit di belakang Ross Dunkerton. Mm-hmm.
kerosakan di bahagian depan kereta terhadap kereta nombor 30 Rahim Said dan juga Sulaiman yang memandu kereta jenis Proton Saga. Kereta nombor 42 juga jenis Proton Saga kepunyaan Rizal Yahya dan juga Samsudin Osman dikenakan masa penalti 6 minit 30 saat kerana lewat tiba. Mereka mengambil bahagian dalam perlumbaan Piala Proton. Sementara itu pula, kedudukan Ross Dunkerton tidak boleh diubah lagi walaupun menduduki tempat kedua di SS ke-11 Estate Galloway sejauh 6.8 km. Greg Carr mencatat masa terpantas lagi pada kelajuan 70 km/jam. Eric Koh dan T. Endo bersaing pula untuk menundukkan tempat ketiga dan tempat keempat. Dan di peringkat ini tinggal 22 buah kereta sahaja selepas Syed Mohisham dan Khalid Razin terkandas di SS ke-10. Khong dikenakan penalti 4 minit kerana terlewat. Kelewatan berpunca dari kereta Toyota Celicanya yang mengalami sedikit kerosakan. Di SS yang ke-11 ini, William May yang juga masih belum serasi dengan kenderaan terbarunya mencatat masa ke-11 terpantas tetapi masih berada di tempat ke-6 secara keseluruhan. Ya, 5-7-5-4. 1-1-0-0-3-7. Satu satu kosong dua kosong satu. SS 12 sejauh 4.1 km di estet tebing Sungai Beranang memihak kepada Ross Dunkerton. Okay, Karam, are you happy with your performance in this round? Not really. We're having a lot of problems with the car. We are testing some new front suspension and it doesn't seem to work. The car is jumping all over the place. It's very difficult to drive. And hopefully next round we'll be having a different suspension. So maybe next round. Begitulah prestasi yang kurang memuaskan ditunjukkan oleh Karamjit Singh dan juga Zubir Ismail memandu Proton Saga Perth pajuan 4 roda. Tinggal 2 lagi peringkat, tetapi secara tidak langsung keputusan keseluruhan sudah diketahui. Bagaimanapun, persembahan para pemandu masih lagi di tahap terbaik. Dan inilah di permulaan SS13 di Estate Dunedin sejauh 8.80 km. Jarak peringkat istimewa yang pendek banyak membantu Greg Carr yang masih lagi menghadapi masalah overheating. Di SS13, Greg Carr mengakhiri perlumbaan ini dengan masa terpantas pada kelajuan 70 km/jam, tetapi masa ketinggalan 4 minit di belakang Ross Dunkerton. Di peringkat terakhir di sebuah kawasan yang agak luas, iaitu di Estate Porim UKM sejauh 5.36 km. Ross Dunkerton yang melalui pelumba-pelumba meredah laluan ini terus mengekalkan kelajuan. Mitsubishi VR4 yang digunakan sejak beberapa tahun yang lalu berada pada tahap terbaik. Kondisi kereta yang baik serta kecekapannya berlumba di negara ini adalah faktor utama kejayaannya. Greg Carr berpuas hati di tempat kedua, tetapi sekali lagi mencatat masa terpantas 4 minit 20 saat pada kelajuan 75 km/jam. Di peringkat perlumbaan terakhir, setiap peserta mencari kelajuan maksima untuk memperbaiki kedudukan. Beberapa orang pelumba dari pusingan yang pertama ini berjaya menambat hati peminat-peminat rally.
antaranya ialah juara rally mencari juara Shell, Eric Koh dan adiknya Koh Wai Kiat yang lebih hebat dalam perlumbaan motocross. Kedua pasangan ini punya harapan yang cerah untuk menjadi pelumba rally utama di negara. Begitu juga dengan Jaafar Osman dan Muhammad Helmi yang banyak mengeluarkan wang dari poket sendiri untuk menyertai perlumbaan ini yang juga mempunyai masa depan yang cerah dalam sukan rally. Waktu tengah hari di Museum Negara, tempat pelumba-pelumba dikumpulkan. Kereta-kereta pemenang diperiksa semula sebelum keputusan rasmi dikeluarkan. Dan kita ikuti apakah yang ingin diperkatakan oleh pelumba-pelumba mengenai perlumbaan pusingan yang pertama ini. Because you promised me this morning that you are trying to catch up to be the number two and you did it. Now, how do you feel about that? Well, obviously we're pretty pleased. We're more pleased at the fact that the car got to the finish because we had this problem last night with the water pumping out of the radiator, and we really didn't know whether the car would last today in the heat of the day. But it's hung together, and we're here. So. You've got no problems since this morning? No, the engine's running fine, but it's still pumping the water out, and we're not sure why. So there's obviously a problem with the engine. But the stages were shorter today, and it's not that hot, so we're a bit lucky. Now, what about the special stages today? Is it as tough or tougher or less tough than the one yesterday? No, they probably weren't as tough because they were shorter. The longer stages generally tend to be tougher because you need to concentrate for a longer period. But we had a plan, as we said, you know, and we worked to it and we tried to get to second place. We knew there was no way we could catch Ross unless he had a problem. So we just went as fast as we could to get that second spot, and then once we got there, we're pretty happy. And what is the time difference between you all and Ross Dunkerton? Well, we are still waiting for the results, but estimate about four minutes. The 3.5 minutes we lost on the long stage because of the overheating, and another half a minute in one other stage where we met some cows on the road. Well, as you're probably aware, the rallying of the Proton in this country is a constant development exercise, and every rally we're trying something new and trying to improve the car, which, you know, so far I think we've been doing. We're getting closer and closer to the VR4s. We've got a few things we're going to try for next time, and, you know, so next round I hope the car will be faster. Obviously, I hope its cooling problem is fixed up. And I think, you know, we should really give Ross a real run for his money. Okay, Wes. Yes? Tell us what happened. Well, this is my first time driving this car. And, of course, we have a new suspension on. Apparently, it's not right. So we got to go back and do some work. And we had some oil leak here, a burst hose there. And we had some problem with the gearbox. Was stuck in first gear, second gear many times. Cannot get it out of gear. So, well, this is a learning process. I'm still learning the car. I think it finished up overall just on 3 minutes. I think I wouldn't be sure, but I'm sure that the next event won't be like that. Greg ran into some trouble on about the fourth stage. And we knew then that the length of the event, that all we had to do was sort of
go along and preserve the car and get to the finish, which of course we did. So, as I said, it'll be a different ball game for the next round. We don't have any strategy. It's a matter of just getting the times from the other competitors and writing them down and just keeping a track of the gap between us. I just passed the information on to Ross, but I don't have no real strategy. Jadi berakhir sudah perlumbaan Malaysian Rally Petronas 1992, pusingan yang pertama. Pada yang berjaya sudah tentulah merasa penuh kegembiraan, tapi pada yang tewas sudah tentulah memendam rasa untuk memperbaiki kedudukan di pusingan yang kedua. Dijangka akan dilangsungkan di Kuantan Pahang Derumakmur pada penghujung bulan Mei ini nanti. Kedudukan untuk pertandingan Piala Proton dengan Kam Chi Hong dan juga Mike Pua menduduki tempat yang pertama, kelebihan 5 minit ke atas pencabar keduanya, Roger Anders dan juga Alan Peacock. Juara keseluruhan pusingan yang pertama, Rally Petronas Malaysia 1992 pusingan pertama ini ialah Ross Dunkerton dan Fred Kosentas yang memandu Mitsubishi VR4. Greg Carr dan juga Alan O dari pasukan Perth menduduki tempat yang kedua. Sementara Eric Koh dan juga adiknya Koh Waikat menduduki tempat ketiga. Di bawah khas oleh Petronas.